damaikan hati, sejukkan jiwa. 107,7 FM Radio Suara Nabawi Pasuruan. Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-din kullih. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara 'ala darbihi ila yaumiddin wa 'alaina ma'hum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin, amma ba'du. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita di rumah Allah Subhanahu wa taala di malam yang penuh dengan berkat. Mengingati tentang perjuangan seorang insan yang dilahirkan 14 abad yang lalu bertepatan dengan 12 Rabiul Awal, yang kita pada malam hari ini berhimpun di rumah Allah di malam yang sama. Mengingati akan kelahiran seorang insan ini adalah mengingatkan tentang perjuangannya dan juga di dalam usahanya di dalam membina peradaban dan membina tamadun. Ianya bukan membina peradaban dan tamadun yang bersifat bangunan ataupun bersifat kebendaan ataupun bersifat hal-hal yang bersifat fisikal, akan tetapi beliau adalah insan yang membangun tamadun dan juga peradaban insan. Ianya adalah merupakan tamadun yang paling berharga di atas muka bumi ini, karena apa yang ada di bumi diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk insan. Apa guna bangunan tinggi, apa guna kemajuan dicapai kalau insannya rosak, kalau manusianya moralitasnya hancur, maka tiada makna kepada tamadunan dan juga peradaban mana-mana negara kalau tidak memiliki peradaban insan yang terdidik dengan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Lahirnya baginda Rasulullah hidup di zaman yang tidak memiliki ketamadunan pada ketika itu, sehingga dikatakan zaman itu zaman jahiliyah. Ramai daripada mereka yang melakukan hal-hal yang tidak dapat diterima oleh akal fikiran, bahkan tidak boleh diterima oleh naluri. Pada masa yang sama, baginda Rasulullah hidup di satu zaman di mana di situ ada dua negara besar yang memiliki kemajuan dan juga tamadun, baik dalam ketentraannya, baik dalam perekonomiannya, baik di dalam membina bangunannya, dan juga memiliki hal-hal yang mereka banggakan sampai hari ini. Mungkin piramid salah satu ketamadunan yang ada pada satu zaman dahulu, sehingga zaman sekarang pun juga belum ada yang dapat membangun seperti mana piramid yang dibuat di zaman Firaun. Di zaman baginda Rasulullah ada dua negara besar yang memiliki ketamadunan dan juga peradaban, memiliki kegagahan dan kekuatan dari segi perekonomiannya dan juga dari segi ketentraannya, yaitu Rum dan juga Persia. Rum dan Persia, dua negara yang dikenali memiliki ketamadunan, namun akhlaknya rosak, namun tidak memiliki moralitas, namun tidak memiliki etika. Oleh sebab itu kita melihat di dalam sejarah diceritakan bahwasanya di Persia dahulu mereka boleh menikah sesama adik-beradik. Ini adalah satu hal yang tidak boleh diterima, walaupun tidak boleh diterima oleh naluri dan fitrah, walaupun hal ini ada di negara yang amat maju dan memiliki ketamadunan. Demikian juga kerajaan Rom satu ketika dahulu menjadikan rakyatnya, menjadikan anak buahnya menjadi hamba kepada penguasa-penguasa yang berkuasa pada ketika itu, sehingga ramai daripada mereka yang rukuk dan sujud menyembah kepada raja-raja mereka pada ketika itu, walaupun mereka sedar yang sujud kepadanya manusia seperti dia, yang dia rukuk kepadanya manusia juga yang dilahirkan. Untuk apa disembah, untuk apa dijadikan Tuhan, sementara mereka sedar kalau ini adalah manusia biasa. Demikian ketika akal yang diberikan oleh Allah tidak digunakan dengan benar, demikian ketika akal yang diberikan oleh Allah diikat daripada bebas untuk berfikir, sehingga mereka melakukan perkara yang tidak boleh diterima oleh akal fikiran mereka sendiri. Di dalam sejarah dinyatakan dalam peperangan yang dipimpin oleh Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah, ketika menghantarkan seorang tentera
Rib'i bin Amir bersama dengan tentera kaum muslimin untuk berhadapan dengan Persia dan juga untuk berhadapan dengan Persia, yang ketika itu Rib'i bin Amir dengan membawa tongkatnya dan juga masuk ke dalam, saat dalam keadaan istana waktu itu dihiasi bantalnya dengan penutup yang terbuat daripada sutra ataupun dengan cadar yang dibuat dengan sutra, karpet yang begitu indah, kemegahan istana yang luar biasa. Tujuan daripada Rustum untuk berbuat demikian supaya untuk melemahkan semangatnya Rib'i bin Amir melihat kemegahan yang dimiliki olehnya. Namun Rib'i bin Amir sudah memiliki peradaban tersendiri. Rib'i bin Amir memiliki tamadun sendiri. Rib'i bin Amir akalnya merdeka daripada terbelenggu dengan kebendaan. Demikian ketika masuk ke istana dengan membawa tongkatnya tanpa melihat ke kanan dan ke kiri, kemegahan yang berkilau dan juga keindahan yang ada tidak menarik mata Rib'i bin Amir untuk melihat ke kanan dan juga ke kiri dengan pandangan yang megah. Ini adalah warisan daripada firman Allah Subhanahu wa taala yang mendidik kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam untuk tidak melihat kepada kebendaan dengan pandangan ta'zim. Di dalam Al-Qur'anul Karim Allah berfirman, "Wala ta'du 'ainaka 'anhum turidu zinatal hayatid dunya." Hai Rasulullah Muhammad, jangan kamu alihkan mata kamu daripada melihat kepada orang-orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah, melihat kepada yang lain hanya untuk mengharapkan keduniaan daripada mereka. Subhanallah, sehingga mata Nabi pun tak boleh tengok kepada orang hanya untuk mendapatkan kebendaan. Ini tarbiyah imaniyah, tarbiyah rabbaniyah, tarbiyah untuk mengagungkan Allah dan apa yang ada pada Allah Subhanahu wa taala. Kepada baginda Rasulullah, ini juga yang dilakukan oleh Rib'i bin Amir ketika masuk ke istana Rustum, tidak melihat kepada kemegahan yang ada pada mereka. Sehingga Rustum pun juga hairan melihat kepada Rib'i bin Amir yang berjalan dengan tongkatnya, dan bawah tongkatnya itu ada tajam atau dengan tombaknya, menusuk setiap gerakan dengan tombaknya tadi kepada bantal-bantal yang indah yang tertutup dengan cadar yang terbuat daripada sutra, tanpa menarik kepadanya atau teralihkan pandangannya, menggerakkan dengan tongkatnya menusuk kepada setiap bantal yang ada di kanannya. Sampai jumpa dengan Rustum, ternyata semuanya nampak sujud atau kepada Rustum sebagai penyembahan mereka kepada raja mereka pada ketika itu. Kata Rib'i bin Amir membuka minda kepada orang yang sujud kepada Rustum tadi, mengatakan, "Dahulu saya mendengar kalau kamu ini menyembah kepada orang lain, namun saya dengar saja. Namun hari ini saya mendapatkan bukti nyata, yakni dengan matanya sendiri, kalau kamu adalah menjadikan orang lain sembahan kepada diri kamu sendiri." Menyentuh kepada akal fikiran mereka, bagaimana menyembah kepada makhluk yang sama dengan mereka. Bagaimana akal mereka boleh menerima untuk sujud kepada orang yang sama asal usulnya daripadanya, sehingga mereka pun tersedar dengan kata-kata Rib'i bin Amir yang telah mengatakan demikian di hadapan Raja Persia pada ketika itu. Demikian juga yang berlaku kepada orang-orang Kristen yang menyembah satu dengan yang lain, yang menjadikan ulama-ulama mereka, ahbarahum, ketua-ketua agama mereka sebagai sembahan dan menyembah kepada mereka. Maka ditegur juga oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga oleh baginda Rasulullah. Datangnya baginda Rasulullah untuk memerdekakan minda. Datangnya Nabi dengan membawa rahmat agar supaya seorang tidak terbelenggu dengan kemegahan dan keindahan keduniaan. Wallahi mal faqru akhsha alaikum, walakin akhsha alaikum an tubsata lakumud dunya kama busitat ala man kana qablakum fatanafasuha kama tanafasuha fa'ahlakatkum kama ahlakathum. Demi Allah, bukanlah kemiskinan yang aku risaukan kepada kamu. Yang aku risaukan adalah bila mana dibentangkan kepada kamu hal-hal keduniaan, sehingga seperti mana sudah dibentangkan kepada umat sebelum kamu, dan kamu akan bersaing untuk mendapatkan keduniaan ini, menjatuhkan satu dengan yang lain, menipu dalam perniagaan sebagaimana dikatakan sebentar tadi, tidak jujur di dalam berinteraksi dalam perniagaan, fatanafasuha,
Kamu akan bersaing untuk meraih keduniaan walaupun dengan cara yang haram. Kama tanafasuha, seperti mana sebelum kamu sudah pun bersaing dan saling menjatuhkan satu dengan yang lain. Fa ahlakatkum kama ahlakathum. Ini persaingan dalam hal keduniaan dengan tidak jujur. Ini persaingan keduniaan dengan cara yang diharamkan oleh Allah akan membinasakan kamu seperti mana sudah membinasakan mereka, yakni umat yang terdahulu. Demikian tarbiyah yang telah ada dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam untuk memerdekakan hati dan minda daripada terbelenggu dengan kebendaan dan juga keduniaan yang telah dibawa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ketika ditanya kepada baginda Rasulullah, ada orang gila dan berjalan di hadapan baginda Rasulullah, kemudian baginda Rasulullah bertanya, siapa itu? Kata sahabat mengatakan, hadza majnun, ini orang gila wahai Rasulullah. Kata baginda Rasulullah mengatakan, ini bukan gila, hadza musab. Ini orang adalah orang yang kena musibah, akalnya hilang. Al majnun man asallaha. Orang yang gila itu orang bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana diberi akal, fikiran, waras untuk taat kepada Allah, namun dia bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Walihada arjahun nasi aqlan ashadduhum hubban lillah. Orang yang paling tinggi nilai akal intelektualnya adalah orang yang paling banyak mencintai kepada Allah. Hada aqil. Ini orang yang berakal. Demikian definisi akal yang telah berakal yang didefinisikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam di dalam kata-kata Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah ketika menegur kepada Sayyidina Abdullah kepada Sayyidina Amr ibn al-As ketika berlaku satu perselisihan antara orang Kristen dengan orang Muslim, salah seorang daripada anak Amr ibn As di Mesir pada satu ketika dahulu. Ketika berlaku perselisihan antara anak dengan anak sehingga anaknya Amr bin As memukul kepada seorang Gipti, seorang Egypt yang beragama Kristen. Maka hal ini sampai kepada Sayyidina Umar, dipanggil oleh Sayyidina Umar, diperintahkan oleh Sayyidina Umar untuk pukul juga, diperintahkan kepada orang Kristen tadi untuk memukul kepada anaknya Amr bin As, karena anaknya Amr bin As yang berbuat jenayah terlebih dahulu. Kemudian dia mengeluarkan kata-kata, mata ista'badtumun nasa waqad waladathum ummahatuhum ahrara. Bila kamu menjadikan orang lain itu hamba kepada kamu, sementara ibunya melahirkan mereka dalam keadaan merdeka. Bagaimana menjadikan sistem penghambaan satu dengan yang lain, sementara dilahirkan mereka oleh ibu mereka sendiri dalam keadaan merdeka, merdeka akal, merdeka hati, merdeka segala-galanya. Lahirnya baginda Rasulullah adalah membentuk kepribadian. Itulah hakikat tamadun, itulah hakikat peradaban yang perlu untuk angkat kembali seperti mana pernah terangkat di zaman baginda Rasulullah. Hidup di zaman yang dikatakan zaman primitif, zaman jahiliyah, zaman yang terkebelakang, tidak memiliki tamadun. Bangsa Arab seperti mana Persia dalam kekuatan zahirnya, tidak memiliki tamadun seperti mana Rum dari kekuatan zahirnya. Namun menjadi bangsa yang disegani oleh Persia, menjadi bangsa yang ditakuti oleh Rum. Walaupun dua negara besar, namun segan dengan adanya bangsa Arab. Apa yang ada pada bangsa Arab waktu itu? Adakah memiliki ketamadunan seperti mana orang Persia dan Rum? Adakah memiliki ketenteraan seperti mana orang Persia dan Rum? Adakah memiliki persenjataan seperti mana orang Persia dan Rum? Tidak memiliki itu. Yang memiliki adalah iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga penampilan Rabi' ibn Amir pun merisaukan kepada Rustum yang memakai pakaian hebat. Namun Rabi' ibn Amir dengan pakaian biasa sahaja, tidak terpengaruh dengan apa yang ada pada Rustum pada ketika itu. Inilah manhaj dan metodologi yang dibawa oleh baginda Rasulullah adalah membina peradaban insan. Dengan inilah akan berjaya mana-mana negara dan mana-mana bangsa. Bila mana insannya terbina, bila mana rakyatnya terdidik dengan cara yang dididik dengannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah innallaha yuhibbul mutawakkilin. Dengan rahmat daripada Allah kepada engkau wahai Rasulullah Muhammad, hendaklah engkau berlemah lembut kepada mereka. Walaupun beliau seorang yang tinggi darjatnya,
Walaupun beliau seorang yang mulia kedudukannya, namun sikapnya kepada manusia yang perlu untuk dididik tidak menunjukkan kesombongan, tidak menunjukkan status dirinya, tidak melihat kelebihan yang ada pada dirinya, lebih menginginkan bagaimana orang yang ada di hadapannya terdidik dan bermanfaat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam lintalahum, sehingga datang seseorang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dengan cara yang kasar, dengan cara yang tidak sopan, namun walaupun bersikap tidak sopan disikapi oleh Nabi dengan sopan. Tujuannya apa? Karena melihat kepada orang yang datang tidak sopan, bagaimana diubah menjadi sopan, bagaimana diubah menjadi orang yang baik. Itu misi para nabi, itu misi para rasul, membina insan yang memiliki akhlak, yang memiliki peradaban. Salah seorang datang kepada Rasulullah mengatakan, "Ya Rasulullah, idzan li bizina." Wahai Rasulullah, izinkan saya untuk berzina. Datang dengan cara tidak sopan, datang dengan cara yang tidak beretika, datang minta izin untuk berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. As-sahabah waktu itu yang tengah marah, bagaimana ada orang datang meminta izin melakukan hal yang mungkar. Namun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingin mengajarkan bagaimana menyikapi dan bagaimana memperbetul insan ini. Bagaimana seorang insan ini duduk dengan kita, kalau selesai duduk daripada kita dapat manfaat, bukan dapat mudarat. Baginda Rasulullah mengatakan kepada sahabat, tenang dulu. Ditanya oleh baginda Rasulullah, "Atarda li ummik?" Kamu mahu orang lain berzina dengan ibu kamu? Dia mengatakan tidak. "Atarda li bintik?" Kamu mahu orang lain berzina dengan anak perempuan kamu? Dia mengatakan tidak. "Atarda li ukhtik?" Kamu mahu orang lain berzina dengan adik atau kakak perempuan kamu? Dia mengatakan tidak. Satu demi satu disebutkan oleh Nabi. Diajak berpikir, diajak berakal, bukan dimarah, bukan ditengking, bukan dihalau. Misinya bagaimana orang datang kepada Nabi tak betul jadi betul. Itu misi nubuah, itu misi risalah, dan itu adalah sumber suksesnya. Apapun yang kita inginkan, baik itu keluarga, baik itu kampung, baik itu negeri, baik itu negara, adalah membina insan, membina akal pikiran seorang supaya berpikir dengan benar, seperti mana Nabi mendidik kepada mereka. Sahabat tadi mengatakan, aku tidak setuju wahai Rasulullah. Kata Nabi, perempuan yang kamu nak zina dengan dia, mungkin ibu orang lain, mungkin anak perempuan orang lain, mungkin adik atau kakak kepada perempuan orang lain, yang tak mau juga, seperti mana kamu juga tidak mau. Diajak berdialog, berdiskusi oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sehingga orang itu mengatakan, ya Rasulullah, doakan saya. Tidak cukup orang itu sedar dengan apa yang dikatakan oleh baginda Rasulullah, beliau minta doa kepada Nabi, dipegang dadanya oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah sifat murabbi, ini sifat pendakwah, ini sifat ulama. yakni sudahlah mengajarkan, mendoakan lagi kepada siapa? Kepada orang yang datang ingin berbuat maksiat. Didoakan supaya dapat hidayah. Baginda meletakkan tangannya di dadanya, mengatakan Allahumma ghfir dzambah wa hassin farjah. Ya Allah, jagalah ya Allah, ampunkan dosa orang ini dan jagalah dia dari kehormatannya daripada melakukan perbuatan zina. Tidak diangkat tangannya Rasulullah SAW, melainkan di dada orang itu telah memiliki kebencian kepada perbuatan zina. Ini orang tadi datang azam untuk berbuat maksiat, keluar daripada majelisnya Rasulullah menjadi orang yang berbuat taat dan meninggalkan maksiat. Ini baru peradaban, ini baru tamadun, ini baru nilai sebuah insan. Adapun dengan gelaran apapun yang ada pada insan, belajar dimanapun juga seorang insan, memiliki apapun title seorang insan, memiliki apapun daripada kebendaan seorang insan, kalau akhlaknya tidak terbina, kalau jiwanya tidak memiliki tamadun seperti mana yang datang dengannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, tak ada makna kepada nilai kepada seorang insan tadi yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai khalifah di atas muka bumi ini. Oleh sebab itu Allah mendidik kepada baginda Rasulullah macam bagaimana mendidik insan. Lintalahum, engkau berlemah lembut kepada mereka, hatta kepada orang bersalah, hatta kepada orang bermaksiat. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi. Dijelaskan lagi oleh Allah Subhanahu wa taala, didikan Allah untuk Rasulullah hakikatnya didikan untuk semua umat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
walau kunta faddan. Kalau kamu kasar dalam tutur kata, wa hasya lahu dzalik. Tak pernah ada keluar daripada lisan Rasulullah kata-kata yang menyakiti orang lain. Selalu kata-katanya lemah lembut, selalu kata-katanya perkara yang baik. Tetapi ini adalah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala karena ianya menjadi tarbiyah untuk seluruh, maka disebutkan secara clear oleh Allah Subhanahu wa taala, walau kunta faddan. Kalau kamu kasar dalam tutur kata, ghalidhal qalbi, keras dalam hati kamu, lan faddu min haulik, mereka akan lari daripada kamu. Assalam. Tarbiyah yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah, jangan kamu jadi sebab orang tak dapat hidayah. Jangan kamu jadi sebab dengan perbuatan kamu orang lari daripada kamu. Kalau lari daripada Nabi mau kemana? Bukankah kepada kebinasaan? Bukankah kepada kehancuran? Bukankah kepada kecelakaan diri mereka sendiri? Bagi seorang insan yang bernama Rasulullah dan orang-orang yang beriman kepada Rasulullah, tidak boleh menjadi sebab binasa kepada orang lain. Tidak boleh menjadi sebab kebinasaan atau kecelakaan kepada orang lain. Walau kunta faddan, kalau kamu kasar dalam tutur kata. Zaman kita sekarang, tutur kata yang tak dapat terungkap melalui lisan, terungkap melalui tulisan. Sehingga dalam komennya di dalam berbagai macam media sosial, bukan hanya menyakitkan satu orang, tapi menyakitkan semua yang membacanya. Memberikan komen tanpa dia menilai kata-katanya, itu ada nilai pertimbangan pertanggungjawaban dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Tidak melafazkan seorang dengan satu lafaz kecuali raqib dan atid akan mencatatnya. Kalau Nabi diingatkan oleh Allah tak boleh kasar dalam tutur kata, terkadang kata-kata yang kasar itu menyakiti perasaan lebih tajam daripada pedang. Kalau pisau kena kepada tangan 4 mungkin akan terobati beberapa waktu. Kalau itu kena kepada perasaan sukar untuk diobati mungkin lama baru akan terobati. Ianya adalah bahaya daripada lisan. Kata baginda Rasulullah mengatakan, man dhamina li ma baina lihyaihi wa ma baina fakhidaihi dhamintu lahu al-jannah. Siapa orang yang bagi jaminan kepada saya, asuransi, insurans daripada baginda Rasulullah. Apa insurannya? Siapa orang yang jaga mulutnya dan jaga di antara pahanya, yakni kemaluannya, aku jamin dia masuk syurga. Jaminan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena banyaknya orang lalai di dua tempat ini, lisan dan juga kemaluan. Oleh sebab yang demikian, Allah mengingatkan kepada baginda Rasulullah, bermula daripada lisan, walau kunta faddan, kalau kamu kasar dalam tutur kata, supaya lemah lembut dalam bercakap, supaya lebih mengeluarkan kata-kata yang menggembirakan kepada orang lain. Bukankah dalam sabda Nabi, man kan yu'min billah wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhirat, berkata yang baik atau diam, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Afdalul a'mal idkhalus surur ala qalbi akhikal muslim. Sebaik-baik amal memasukkan kata-kata gembira kepada saudaramu yang beriman. Hatta kata-kata pun yang menggembirakan ianya dinilai sebagai sedekah di dalam syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi, kasar dalam tutur kata, keras hati kamu untuk memaafkan kepada orang lain, untuk menghilangkan perasaan buruk sangka kepada orang lain. Kalau hati kamu problem kepada orang lain, lan faddu min haulik, mereka lari daripada engkau. Kamu tak boleh jadi seperti itu, wahai Rasulullah, wahai pengikut Rasulullah, wahai umat Rasulullah. Jangan kasar dalam tutur kata, jangan keras hati untuk tidak mahu memaafkan kepada orang lain. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala, fa'fu anhum, maafkan mereka. Siapa yang dimaafkan? Orang bersalah. Wastaghfir lahum, mintakan ampun kepada Allah untuk mereka. Yang bersalah mereka, yang berdoa minta ampun kita. Bukankah ini adab rahmah yang diajar oleh Allah kepada insan, yang membina peradaban insan pada waktu itu? Tak cukup memintakan ampun, wasyawirhum fil amri, ajak lagi mereka bermusyawarah. Hadirin hadirat, ayat ini turun kepada baginda Rasulullah setelah peperangan Uhud. Peperangan Uhud, kaum muslimin kalah disebabkan 50 orang para pemanah yang disuruh kekal di tempatnya, namun turun juga ke bawah dan melanggar kepada perintah Rasulullah SAW, sehingga ramai daripada kaum muslimin yang syahid. Pada peristiwa tersebut lebih kurang ada 70 orang. Setelah kejadian itu, baginda Rasulullah dalam keadaan sedih, dalam keadaan susah, karena ramai daripada sahabat yang terkorban syahid dalam peperangan itu. Turun firman Allah menghibur kepada Rasulullah. Apa katanya? Fabima rahmatin minallahi linta lahum.
Dengan rahmat Allah yang diberikan kepada engkau, lemah lembut. Kepada siapa? Kepada semua itu. Hatta kepada yang bersalah. Hatta kepada yang tidak patuh kepada engkau. Yani tidak menjadikan sebab kepada orang yang bersalah, sehingga makin jauh semakin berbuat kesalahan. Tapi ditarik supaya berbuat kebaikan. Linta lahum. Lemah lembut kepada mereka. Jangan kasar dalam tutur kata. Jangan keras dalam hati. Maafkan mereka. Mintakan ampun kepada Allah untuk mereka. Yang berdosa mereka kepada Allah. Yang patut minta ampun kepada Allah mereka sendiri. Ini Nabi yang minta ampun untuk dosa orang lain. Ini adalah tarbiyah peradaban insan yang telah datang dengannya junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan cara ini lahirlah orang-orang seperti sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mus'ab ibn Umair, Sa'ad bin Abi Waqqas, Sa'ad bin Mu'ad, Ali bin Abi Talib, Abu Bakar as-Siddiq, Umar bin Khattab, Uthman bin Affan, dan ramai mubasyirin bil jannah. Semua adalah hasil daripada didikan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak seorang pun daripada mereka yang dihalang akal fikirannya untuk berfikir, bahkan menyoal kepada baginda Rasulullah, dan dididik oleh baginda Rasulullah untuk hanya menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat, demikian suksesnya dakwah Rasulullah membina insan. Walan tasluh hadhil ummah illa bima saluhat alaihi awwaluha. Ini umat di mana saja, bila-bila masa saja, di zaman siapa saja tidak akan sempurna pembinaan peradaban insannya, melainkan dengan cara mendidik Rasulullah SAW kepada insan pada waktu itu. Formulanya sudah ada, caranya sudah ada, pedomannya sudah ada, panduannya sudah ada, Quran ada, hadis ada, penjelasan ulama ada. Yang diperlukan adalah praktikal daripada orang yang mahu mempandukan kepada Al-Quran dan juga manhaj yang ditinggalkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka dengan itu akan terbina peradaban insan, dan bukan hanya peradaban yang bersifat zahir. Wala yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad mata'un qalil. Allah berfirman dalam Al-Quran, jangan kamu terpedaya dengan apa kemegahan yang ada pada orang ini, kebangunannya, dengan apanya yang mata'un qalil. Ini semua hanya kenikmatan sesaat sahaja. Semua mawahu jahannam. Pada akhirnya mereka akan masuk neraka jahannam kalau tidak punya iman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab itu, biarlah insan yang ada di zaman kita sekarang terbina dengan cara baginda Rasulullah, sehingga bisnismen menjadi bisnismen yang terdidik dengan cara Rasulullah. Peniaga di kedai menjadi peniaga yang terdidik dengan cara Rasulullah. Jujur dalam perniagaannya. Sehingga baginda Rasulullah kalau pergi ke pasar jumpa dengan peniaga, maka ditegur oleh Nabi SAW ketika jual korma, yang kering di atas, yang basah di bawah. Diambil yang basah oleh Nabi. Katanya, kenapa ini basah? Ya Rasulullah, kena hujan. Kata Nabi, kenapa yang basah tidak diletakkan di luar? Supaya pembeli nampak kalau ini basah, yang timbangan korma basah beda dengan timbangan korma yang kering. Man ghasyana falaysa minna, kata Nabi. Barang siapa yang menipu bukan golongan kami, kata baginda Rasulullah. Dididik hatta di pasarnya oleh Nabi SAW. Pergi ke pasar baginda Rasulullah. Tapi pergi ke pasar bukan hanya untuk melihat, untuk shopping, untuk mendidik masyarakat di situ yang berniaga supaya menjadi peniaga yang jujur, yang amanah. Sehingga baginda bersabda, at-tajir al-amin as-saduq ma'asyuhada yaumal qiyamah. Peniaga yang jujur, yang amanah akan dikumpulkan dengan para syuhada. yakni darjat yang ketiga setelah para anbiya, para ulama, para syuhada. Peniaga yang jujur, yang amanah, tempatnya bersama dengan para syuhada. Tidak ditempatkan kepada tempat yang tinggi, melainkan karena beratnya untuk berbuat demikian. Oleh sebab itu kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala pada majlis yang penuh dengan barakah ini, majlis yang bertemakan aku adalah rahmat, yakni Rasulullah, diambil daripada petikan hadis innama ana rahmatun muhda, sesungguhnya saya adalah rahmat yang dihadiahkan. Mari kita bersama-sama memahami rahmat yang telah diberikan oleh Allah kepada kita, yaitu Nabi Muhammad adalah seorang insan yang mendidik peradaban manusia yang berakal, yang beriman, yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati majelis kita pada malam hari ini, dicurahkan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala, dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala pada malam 12 Rabiul Awal yang penuh dengan barakah, bulan dan malam kelahiran Rasulullah. Mudah-mudahan
lahir dalam hati dan jiwa kita semangat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar supaya kita menjadi insan yang meneladani Rasulullah dalam akhlaknya, dalam etikanya, dalam gerak-geriknya, dalam segala hal yang dilakukan oleh beliau. Mudah-mudahan kita dapat melakukannya insyaallah. Dan mudah-mudahan Allah berkati kepada semua yang hadir, para habaib, para asatidah yang datang daripada jauh, daripada Melaka Ustaz Minhad datang, daripada Jenderam Ustaz Hafid Al-Jenderami datang bersama dengan rombongan. Yang terutama sekali yang termulia adalah Profesor Dr. Asmadi Naim dan juga semua yang hadir, para habaib dan juga hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita barakah pada malam hari ini insyaallah, dan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala pandangan ridha, dan Allah Subhanahu wa taala memberikan ganjaran kepada kita semua yang hadir insyaallah. Dan apa yang kita dengarkan sebentar tadi mudah-mudahan ditambahkan lagi ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala dan amal juga insyaallah, dianugerahkan istiqamah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati kepada semua yang berusaha untuk menjayakan program pada malam hari ini, TV Al-Hijrah, Masjid Muad Ibn Jabal, dan semua rela yang bertugas, ahli khidmat Majlis Ta'lim Darul Murtada, dan semua dan ungkapan terima kasih juga kepada ashab Nurul Huda. Jazahumullahu khairan jazaa, barakallahu fikum, wa nastamti' insyaallah fil mustaqbal ala sawtikum al-jamil insyaallah. Allah jazakum khairan jazaa wa yarfa' qadrakum jami'an insyaallah ya rabbal alamin. Allahumma jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alna wala minna wala hawalaina syaqiyyan wala mahruman birahmatika ya arhamar rahimin. Mudah-mudahan Allah berikan panjang umur kepada orang-orang tua kita fi sihatin tamma insyaallah. Habibana Ali bin Muhammad Segaf dan semua yang hadir bersama dengan kita, Datuk Abu Datuk Syarazi, Masya Allah hadir bersama dengan kita ramai, tak dapat sebutnya nama-namanya masing-masing. Abu Bakar Al-Kaf, Amin Musab Al-Bar, Amin Muhsin Barawas insyaallah, atalal fi umrak insyaallah, wal bagi Amin Mustafa Qudsi, Datuk yang hadir bersama dengan kita, Masya Allah. Mudah-mudahan Allah berikan kepada kita semua ganjaran yang besar ya rabbal alamin. Yang tak dapat disebut namanya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan lebih daripada apa yang kita minta ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan Allah berikan ganjaran kepada Ustaz Amin Bajuber yang sebab datangnya Nurul Huda bersama dengan kita. Mudah-mudahan yang hadir diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala hidayah dan taufik ya rabbal alamin. Mohon maaf bila mana ada kelewatan masa dan juga ada kekurangan. Hadza wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.